Baik, terima kasih Nulila. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Tiga laluan utama sistem transit aliran ringan LRT Kuching iaitu Kota Semarahan Damai, Serian Senari dan laluan penyuraian bandar akan dilaksanakan dalam tempoh terdekat dan dijangka beroperasi pada 2024. The estimated duration for the construction of these lines, that is the three lines, are approximately 5 years, dependent on the procurement strategy and also allowing for long lead items such as rolling stock. Rolling stock means trains, rolling stock manufacture and delivery. The LRT lines are expected to be operational by the year 2024. Mengumumkan perkara tersebut, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata tiga laluan tersebut merupakan sebahagian daripada enam laluan yang telah dikenal pasti berdasarkan kajian pengangkutan Bandar Kuching yang dijalankan oleh Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak PPES pada Ogos tahun lepas. Ketua Menteri berkata demikian dalam sidang media khas bagi mengumumkan cadangan laluan LRT yang bernilai hampir RM11 bilion di Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Tambahnya, laluan Kota Semarahan ke Sungai Batu ke Damai dengan jarak kira-kira 62.4 km meliputi 28 stesen. Ia bermula dirembus di Kota Semarahan iaitu lokasi depo dicadangkan dan berakhir di Damai melalui Sungai Batu. Laluan Serian ke Senari pula meliputi 30% daripada permintaan perjalanan semasa dengan jarak kira-kira 82 km dan mempunyai 26 stesen. Jajaran ini akan mempunyai stesen pertukaran di bulatan Simpang 3. Manakala laluan penyuraian bandar melibatkan jarak kira-kira 10.8 km dengan 13 stesen. Datuk Patinggi Abang Johari berkata projek berkenaan akan menerapkan teknologi mesra alam sekitar dengan memperkenalkan kereta api berkuasa hidrogen dengan kemampuan kelajuan di antara 70 hingga 140 km sejam dan jarak perjalanan dari 40 hingga 800 km. Isu-isu sosial yang menggugat kesejahteraan komuniti perlu ditangani bersama. Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata terdapat 9 isu sosial yang perlu ditangani secara bersepadu dan berkesan. Jelasnya, isu sosial tersebut adalah penyalahgunaan dadah, kehamilan remaja, perkahwinan dan penceraian serta jenayah seksual terhadap kanak-kanak dan wanita. Selain itu, isu gelandangan, keganasan rumah tangga, jenayah harta benda dan masalah dokumen pengenalan diri juga diberi tumpuan. Isu-isu tersebut perlu ditangani secara holistik dan komprehensif berikutan berlaku peningkatan dalam kes berkenaan setiap tahun. Dato' Sri Fatimah berucap pada majlis penutupan dialog input komuniti terhadap isu sosial bahagian Bintulu di Bintulu. Program itu merupakan pendekatan strategik kementerian bagi mendapatkan input, maklum balas dan penglibatan komuniti peringkat akar umbi dalam usaha menangani gejala sosial yang mampu membantutkan usaha mencapai status negeri maju menjelang 2030. Program Kembara Kebajikan Satu Malaysia, anjuran Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Sarawak bermula hari ini menjadi medan untuk membantu masyarakat yang memerlukan dan tercicir daripada senarai bantuan kebajikan. Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, menerusi program itu, Kakitangan Kebajikan akan mengesan maklumat penerima yang tercicir bagi memudahkan urusan pendaftaran mereka. Setakat ini, lebih 57,000 penerima bantuan yang berdaftar di seluruh negeri. Beliau berucap pada Majlis Pelepasan Kembara Kebajikan Satu Malaysia di Wisma Kebajikan Kuching. Program yang bermula di bahagian Kuching, diikuti Semarahan dan berakhir di Betung pada Sabtu ini disertai 71 peserta terdiri daripada Jabatan Kesihatan, Jabatan Pendaftaran Negara, Polis Diraja Malaysia dan JKM. Para peserta akan singgah di kampung-kampung di setiap lokasi untuk memberi perkhidmatan kepada masyarakat, terutama 7 klien di bawah JKM. Aktiviti lain yang akan diadakan termasuk saringan kesihatan
kesihatan, gotong royong, membersihkan rumah dan menyampaikan bantuan. Pada majlis itu, Datuk Seri Fatimah turut menyampaikan kad orang kurang upaya kepada 7 penerima bantuan kursi roda dan geran kebajikan yang berjumlah RM5,000. Koperasi Koperkasa Sarawak Berhad atau Koperkasa bakal mengumumkan pembayaran dividen sebanyak 17% kepada ahlinya tahun ini. Pengerusinya Sajali alias Ismail Ojek berkata, peratusan dividen tersebut akan dicadangkan dalam mesyuarat agung perwakilan koperasi itu pada 13 Mei depan di Kuching. Hari ini Koperkasa mencadangkan, belum lagi pastilah. Ia akan dibawa dalam mesyuarat kuasa dan mesyuarat agung perwakilan pada bulan 5 nanti. Kita mencadangkan, kita anggap antara saham simpanan dan simpanan khas, kita akan jangka dan kita cadang 17%. Jelasnya pembahagian dividen tersebut dibuat berdasarkan peningkatan keuntungan Koperkasa daripada RM6.8 juta pada 2016 kepada RM9.4 juta tahun lepas. Bercakap dalam sidang media di Kuching, beliau mendedahkan Koperkasa juga sedang merancang dan melaksanakan pelbagai projek untuk meningkatkan keuntungan koperasi. Jelasnya pembahagian dividen tersebut dibuat berdasarkan peningkatan keuntungan Koperkasa daripada RM6.8 juta pada 2016 kepada RM9.4 juta tahun lepas. Bercakap dalam sidang media di Kuching, beliau mendedahkan Koperkasa juga sedang merancang dan melaksanakan pelbagai projek untuk meningkatkan keuntungan koperasi. Ini termasuk projek permohan di Matang, projek rehat dan rawat Pen Bonio, aktiviti Arahnu di Miri, menyediakan pakej umrah selain industri pelancongan, menerusi penyediaan tempat penginapan serta menjadi ejen penjualan industri ringan. Katanya Koperkasa sedang mengorak langkah dengan mengadaptasi cara pemasaran dan perniagaan baru untuk meningkatkan keuntungan demi manfaat lebih 12,000 ahlinya di seluruh negara. Pengerusi itu turut mendedahkan keyakinan ahli terhadap Koperkasa juga meningkat dengan pembelian syar yang bertambah daripada RM19 juta kepada RM23 juta tahun lepas. Tambahnya, untuk menghargai keyakinan ahli, Koperkasa akan meningkatkan peruntukan tabung kebajikan anggota daripada RM500,000 kepada RM750,000. Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM kini sedang memantau kehadiran kapal perang China di perairan Beting Patinggi Alih Bintulu. Menurut pegawai operasi Tim Nucleus Markas Wilayah Laut 4 TLDM, Lieutenant Commander Randall Adrian, TLDM telah menggerakkan aset ke lokasi tersebut namun mengelak sebarang provokasi tercetus antara kedua-dua belah pihak. Jelasnya langkah menghantar aset ke perairan yang terletak sekitar 50 batu nautika dari Bintulu itu bagi menunjukkan kehadiran aset ketenteraan di lingkungan perairan negara. Lieutenant Commander Randall yang dihubungi pemberita RTM bagaimanapun enggan mendedahkan jumlah kapal China yang terapung di perairan itu. Beliau diminta mengulas isu tersebut selepas sebuah agensi berita antarabangsa Reuters melaporkan berdozen-dozen kapal perang China berlayar di perairan Laut China Selatan sejak Isnin lepas. Memetik Reuters, perkara ini disahkan melalui paparan image satelit yang menunjukkan pergerakan kapal perang China yang disifatkan sebagai eksersis combat rutin. Kehadiran kapal perang China di perairan Beting Patinggi Alih Bintulu bukanlah satu isu baru negara, malah dipantau rapi oleh pasukan keselamatan negara. Baik, saudara rasakan ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini, dan untuk berita seterusnya kembali kepada Nolela di Angkasa Puri.